Hey. Hai rakyat Malaysia. Kalau anda rasa anda kreatif, ANW ada membuat kreatif contest bermula daripada 5 Oktober sehingga 5 November. Dan cara penyertaannya mudah saja. Anda hanya perlu mengupload gambar dan video bersama produk ANW dan mengupload ke Insta ataupun Facebook ANW Malaysia. Hashtag ANW Malaysia. Dan jangan lupa untuk like IG dan FB ANW Malaysia. Kalau anda tak like, anda tak boleh masuk. Dan hadiah lumayan menanti anda. Okey, saya nak sambung tengok gambar balik.